eSIM dapat kat mana? eSIM boleh guna kat luar negara ke tak? Sini aku explain sikit pasal eSIM. eSIM ni korang boleh beli dekat mana-mana telco, which is U-Mobile, Maxis, Celcom-Digi dan pelbagai lagi. Contoh yang korang nak kekalkan nombor telefon yang sama, seeloknya aku sangat sarankan korang pergilah service center dia sendiri. Lepas tu, eSIM boleh guna kat luar negara ke tak? Boleh. Tak ada masalah. Dengan syaratnya korang kenalah on roaming. Dia function dia sama je tau. Yang membezakan adalah satu boleh keluar dengan cara mudah. Sebab apa? Dia letak dekat SIM tray. Yang lagi satu, dia susah nak keluar daripada phone tu dengan cara yang mudah. Sebab apa? Dia duduk dalam handphone ni forever. Dah tahu kan? Apa lagi? Sebab-sebabkan lah. Macam tak biasa.